Penalty standard lah, siapa jatuh ambil lah. CB pun CB lah, nasib korang lah. Siapa tu Wan eh? Oh, look. Okay, I'm back. Wan, ada satu tadi. Kau nampak yang Zul pass kau kat dalam box. Lepas tu playing kau dah terpusing-pusing. Oh, ya, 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 ya. Okay. Aku, So, bila bila kau punya position ni dah betul lah. Kau dah depan CB tu. Okay. Snapshot lah, Wan. Whack lah. Okay, okay. Pasal tadi aku kau nak aku make extra turn tu kan. Correct. So kira-kira daripada situ, kalau kau dah dalam 6 yard 6 yard near box tu, unless there is a open player yang kau boleh pass, then kau pass lah. Okay, but okay. Other than that kan, itu kau nak shoot, kau shoot dia kan. Okay, okay. Believe in yourselves. Baik Arif, tadi kau punya timing keluar corner semua baik. Thank you, thank you. Nah, kenapa semua fikir kot Anas? Yes, kenapa fikir kot Anas? Nampak aku skor fikir kat? Nampak. One. Right, let's go boys. Let's go. Let's go. Wan, ini CB dia ada satu habit. Dia suka press orang high. Okay. Okay. So bila kau nampak midfield kau dapat bola, kau pergi dekat dengan dia, nanti dia nak try potong kau. Dia akan try diri depan kau. The moment dia diri depan kau, lari belakang. Kau dia aku punya rival lah. Dia punya CB ada habit. Let's go. Kira aku late, aku pass dekat player depan aku dia, aku make the turn run. Yes, kalau the moment CM pass kau bola, pass balik. Okay, okay. Masa dia akan press kau. Okay. Number one. I don't know. Support dia tak ada belakang? Boleh. Ini CD. Oh, belakang balik. Tak apa. Wash your runs. Boleh. Baik, Erik. S, dekat sikit. タックルでボールを取り返します。ここはキーパーが。アワイスキーフィ。アラマフィコさん、こっちへ下がりやん。このボールはタッチを割ります。スローインです。ゴアン。やっぱ無理やん。 Press. Jang, ambil CB dia. Isra. Main senang eh. Sial dia dapat eh. Look. Aku ambil daripada kau eh. Jang, kau lari eh Jang. Kau kasi aku. Siapa ni? Wan eh. Wan tukar pergi look. Tak apa. Alamak. Wing back stay lah. Look, aku akan pass kau tak look? Lepas tu terus kasi L1 triangle dalam box. Lari ya guys. Subayak saikai shimashita. Best try. Jom. Well done. Fapus eh.
Alamak, siap, sorry. Seorang preze. Pergi. Yang lain drop dulu. Ozeran. Oh, fuck. Jangan lepas am run kau tu. Tak apa, tak apa, tak apa. Tengok, tengok. Pergi CB. Well done. Yes. Baik. Play CB okay. Belakang sikit. Jadi dia boleh pass kau. Balik. Baik, baik, baik. Apa dah, guys? Support dia dekat. Jaga. Oh. Jaga, in between. Center ash. Well done. Eh, babi. Mi ada hujung. Mana bola tu tak boleh lepas berkaki, siap? Jangan, aku dengan kau. Bodohlah. Tak payah, tak payah. Mesin tu terlepas lah. Well done. Tengah. Mai. Look. Belakang. Belakang. Okay. Nas, kau dekat sangat, Nas. Spread sikit. Bisra. Kau lari je, Jang. Aku bawa dia. Ay, bodoh, my bad. Alamak, saya tak dapat. Oh, tengah. Fuck. Oh, jarana. Am, am, jangan pecah, am. Am, bila dia tengah lari in between kau tu, am. Dia, kau jangan, asal kau buka wide. Bila luar tu tak ada orang. Kau buat halang dia lari je. Ikut dia je. Jangan buka wide. Kalau kau buka wide, dah tak ada orang tu. Oi, oi. Nantoka oitsukimashita ne. Odoma. Surudoi tackle desu. Okay. Pergi, pergi, Ash. I covering your center. Ni group balik, mari. Yos, well done. Buka. Oh, sorry. Ayah, sorry, sorry. Tak apa. Dia highline tu. Wan, dia highline je kau cari lari in behind eh. Baik, look. Baik. Aku dulu. Jijin nai de aite no pressure ni sarasaremasu. Bojangu. Apa kau ni tu? Alamak. Oh ya. Kau boleh jalan. Look kami. Pergi, pergi, pergi. Well done. Kami. Ah. Counter no chance des. Alamak. Tak apa, tak apa. Mari, mari, dapat balik. Koko de position mo ushinai mashita. Tengah. Well done. Dapat lagi. Attacking side ni semekonde ikimasu. Naka no senshu to kokyu ga. Relax, relax. Aku pergi, relax. Okay. Alright. Ash, Ash, well done. Fuck lah. Shit lah. Sorry, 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 sorry. Okay, down the line. Corner kick wa nogare mashita. Giri giri no ichi kara no throw in desu.
You follow? Yeah. Aite ga sawatta node slow in desu ne. Wait, when aku dia? Shushin ga nagasumasu. Advantage o mita yo. Apa sih? Line up, line out, line up, line up. Koko de shiai o tomemashita. Dia tendang, dia lari drop eh. Drop, drop. Bila dia lari, when he run up guys, drop. Dia bukan stay, dia drop. Mai. Dapat E. Tak apa-apa, balik, balik. Skor wa 1-0 de, koko de half time o mukaemasu. Kouhan he mukete dou deshou? Kono mama no tenkai de iku deshou ka? So desu ne. 前半はリードしたのが逆でも全然おかしくないkam kam kam let's go. Wan, engkau melekat dengan CB dia Wan. Kau dapat that run. Yeah. Kau rasa kau boleh run, kau run aje Wan. Okay. Main in between CB dia. Kasi dia orang keliru sikit. Okay. Oh, tu cari balik loop. Baik. Pelan-pelan. Down the line. Center loop. Kono pass wa toshimasen. Nice. Dapat. Oh, dapat. Nice try. Yes, yes. Nice. Steady, steady. E ball wo okuritai. Kashima. Snakes. Koko de ball wo ushinaimasu. Aku tarik je. Ah, yeah. Fuck. Wrong person. Nah. I know. Never mind. Come on lah. Go, build it. Tentik. Look. On. Ada loop. Fight. Nice. Nice, well done. Oh, CB, RB first cap. Hold, wait, play. The high line lari. Fire run. Allah. Loop, kalau dia high line kan, kau kasih bola bawah loop. Confirm lepas ni. Alamak. Yos lah, yos. Ambil. Dapat. Eh, cekin dapat. Well done, Ash. Buka. Alamak. Oh, nice sana. Baik lah. Well done. Sorry, guys. Eh, dia main Highland main gitu. Pull up sikit. Ay, kan sial. Sorry, aku tengah tackle. Main jam. Well done. Turn it. Nice try. Apa ni? Fight dia, well done. Cover arm. Kashima. Baik jam. Tak boleh. Sorry. Baik, nice try. Ash, keep on finding that ball, Wan. Nice. Okay. Jaga belakang. Well done. Arm pergi. Slow in になります. Now the line. Take one. Itu
Alamak. Go, full back go. I cover you. Lari no. Nice try, tak apa. Nice try. Tengah je ke? Tak apa, tak apa. Mari, cakap tengah. すごいステップディフェンスをかします。ここで攻守が入れ替わります。レプレイル。レス。じゃあ、ラリー、サポートで。ボールスフィタドラ。アームサポート。ドリブル。いや、アカバーユーリアム、ユーゴ。シディエムレン。イスラ。あ、ロマ。 Yos, okay, nice. Alah, aku kasih kaki pelan je set. Wait. No, you go. I cover you behind. Ambil semua satu. Semua satu. Alah, wait, jump. Rap. Nice try. Nice try. Go, jump. Support dia. Isra. いい、タックルです。ボールがこぼれている。見事にかわしていく。見せてくれますね。カブセンター。ナイス。もう、ナイス。コーナーキックを蹴った。ボールはニアポストで相手にカットされました。ボールを奪った。プレスが効いています。ゴー。ウェルデン。 Baik. Rupa mi. Saya lah. Time korang berang sikit. Apa diam. Support dia, Ash. I cover center tadi. One take one. Number 9 is mine. Kau boleh pass aku je, Wan. No, aku pass kawan tu eh. Kau stay jangan gerak tu. No. Dia tak boleh cover kau tu. No. Set lah. Come on! Nas! Kau tak set dah Nas. Turun, left side. Wait. Dia dapat draw tu, tolong ambil. Fight. Oh, shit. Lepas. Dia through. Tengok running. Dia shoot. Aku pergi dulu. Striker semua stay forward. Go. No, adik. No. Apa tengah? Baik, fight lagi. Come on. Then. Oh, sialan gini. Lancau bodoh gini. Lancau. Sudah aku terblok ah, sorry. Jonas. Come on, Nas. Kau boleh pass kot. Kau hit balik down aje. Tak apa. Learn from mistakes. Oh, macam tu eh.
Eh, mari awam dah awam jom. Jom. Okay, can. Yeah, tomorrow working. Yeah, how's your shift, Ash? It's AM, PM only. But, I think it's nice. Put me, yeah, put me from just now 10 to 8 lah. So, can play Liga. Yeah, correct. Sebab CB, kau goal, dia punya rating tak naik tinggi tau. Bila kau assist tu. Aku dah tak heran pakai rating lagi ya. Aku heran menang lagi. Ya, habis rasa kau tak pass babi? Akulah. Ingat boleh jadi. Ya, nak singkat boleh jadi hero. Kau fikir kau Ramos. Boleh jadi hero. Mari. Company shoot dari jauh. Hmm. Pernah ambil Eh, ke mana? Data-data je aja. Uyo. Okay lah, it's okay. Angka buat top 5 lah. So we